Si Gogon mulai Gogon ya. Gon, Gon, terus. Lo mau ngewong ya? Gon. Gon gak boleh. Ntar bunting lagi anaknya keleleran lagi ntar. Bubar. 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 Ini gak ganjen nih perempuannya nih. Monyet lu ya. Bubar. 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 Sono, sono, sono. Sono. Gogon. Sono. Tuan, boleh, gak boleh. Ini juga ganjen nih perempuan. Ntar bunting lo, ntar lo. Anak lo diurusin.